Adik yang terima anugerah tadi memulangkan duit RM37,000. Macam mana perangai dia di sekolah? Kalau dari segi nilai perangai, saya rasa satu pelajar yang sangat boleh dicontohi oleh semua pelajar. Saya rasa modal insan yang cukup berkesan dari segi keberkesanan sistem pendidikan yang berjaya melahirkan pelajar yang sangat menghormati guru, sangat lemah lembut, seorang yang sangat bertanggungjawab dalam terutamanya dalam kes yang beliau lalui. Saya rasa perlu dijadikan sebagai satu contoh kepada semua pelajar, kerana selama ini kita tengok hanya nilai-nilai negatif kalangan pelajar yang masuk dalam surat khabar dan sebagainya, selalu diwar-warkan oleh televisyen, surat khabar, media masa dan lain-lain. Jadi nilai-nilai moral yang baik masih seperti ini kurang diberi pendedahan. Sehingga kalau kita lihat yang baru-baru ini, surat khabar News Times Singapura pun melihat menyiarkan berita beliau. Tapi malangnya saya tidak dapat mengesan pemilik sebenar. Pemilik sebenar wang tersebut, sebab dia tidak memberikan sebarang handphone dan sebagainya, nombor telefon dan sebagainya. Oh, pada masa itu dia tinggal di Hotel Katerina, so saya refer kepada Hotel Katerina, saya tak dapat nak jumpa dia lah. Dia pengawas ini. Ini sekarang kita lantik sebagai pengawas. Dilantik, lah. Okay, sebab itu semua pada peringkat awal tahun, sebenarnya bulan 2 atau bulan 3. Rasa keseluruhan pelajar Malaysia lah. Ini lambang sebagai satu contoh nilai moral bagi rakyat Malaysia lah. Terutamanya boleh mengeratkan ataupun boleh menolak tanggapan negatif tentang rakyat Malaysia yang oleh rakyat Singapura, ya, terutamanya yang nilai negatif tentang rakyat Malaysia. Kerana daripada kes ini kita dapati bahawa ada unsur boleh menarik rakyat Singapura bahawa Malaysia adalah negara yang selamat dan rakyat Malaysia masih mempunyai nilai moral yang tinggi. Okey, terima kasih Cikgu Wang. Selamat maju jaya dan tahniah kepada punya murid yang macam ni. Diharap yang lain-lain juga mempunyai mutu tingkah laku yang sebegitu. Terima kasih Cikgu. Assalamualaikum. Assalamualaikum.